Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Syihabudin Terima kasih banyak Kerana anda telah menjadi Sebahagian daripada 222,000 subscribers kita di YouTube Dan 50,000 subscribers kita di TikTok Terima kasih banyak Kerana anda telah tekan butang subscribe berkenaan Kalau anda belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat, satu 2 hari ini berlaku isu yang baru juga disebarkan di media sosial berkaitan tentang kenyataan Ustaz Don Daniel. Saya tak pasti yang terbaru ataupun lama, saya tak pasti. Tetapi ia telah dikongsikan secara beramai-ramai dan kita berharap kita dapat ambil manfaat daripada apa yang telah berlaku. Jom kita tengok video ini sama-sama. Saya tak hari ini juga. Bagi makanan. ini. Bagi makan apa nama. Bagi makan. Kita Kan. Nabi makan. Sahabat duduk Nabi kata, terima kasih lah. Bro. Dia kata, Nabi, saya tak ada apa. Tapi teringin nak jamu Nabi makan. Ini ni buah saya sendiri di pokok saya ni. Ini bahasa kita lah. Kalau tuan-tuan hadis, tak jumpa lah bahasa tu. Uh, makan Nabi ni, saya punya harum ya, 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 manis lah. Ya, harum manis lah. <laughs> lima orang, lima orang. Satu riwayat lima Ada hadis ni kata anggur. Eh, anggur dengan mimi dah lah kecil hijau kan. Puh, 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 masam. Oi. Nabi ambil limau Nabi kupah Nabi makan Seolah Oh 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 Senyap Oh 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 Apa senyum, senyum. Nak habang kita senyum tak senyum Syok tak syok makan Sampai terliuk Sahabat semua Duk cok yang Liuk Bila lagi bagi kat kita tau Dalam hati mereka Mereka kata Nabi jenis tak Lupa member ya. Mesti dia pelawar kita Ya Nabi duk makan Seolah Seolah Habis Bising Solah, solah habis sebiji. Solah, solah habis tiga biji. Nabi kata, Alhamdulillah. Dia kata, betul yang Nabi cukup. kan. Nabi cukup. Alhamdulillah. You Masih lah Nabi lega lah Nabi pakai suara Nabi Memang-memang mesti cuik lah. Mesti cuik lah. Hei. Sorang lah Kami mau telur ni murid. Bagus. Ada pupan, ada serap. Siap, kan. biar. Tak keluar langsung. Sejak bila Nabi jadi nombor Sejak bila? Nabi kata, lah, Apa tak tahu? Lima waktu masak. Ha. Siapa nak challenge Nabi ni? Tak usah duk, keluarga ke apa tu tak tak? Han makan lima senyum tengok. makan lima masa, ha, makan dalam keadaan bagi orang keliling, teluk tengok ha, makan. Ha. nak boleh, kita buku-buku. Dia tarik muncul Sudik Okay, okay Salam-salamat Kita telah menonton Video berkenaan Sama-sama Saya tertanya-tanya Berkaitan tentang Kenapa orang Menyebarkan Cerita seperti ini Apa tujuan mereka Adakah tujuan mereka Untuk nak mengangkat Nak mengatakan Bahawa Nabi SAW Adalah orang Yang cakap Di depan lain Di belakang lain Ataupun Seumpama dengannya Sedangkan kita tahu Sifat Nabi SAW Ni Dia tak boleh Simpan rahsia dalam keadaan dia tak boleh kata depan orang lain ataupun tunjuk dekat orang lain berbeza dengan apa yang ada di dalam hati dia. So, perkara macam ni agak pelik jugalah. Tapi tak apa. Kita nak semak status hadis berkenan. Hadis itu sahih ataupun tak? Dalam post Dr. Ruzami Ramdi, dia kata, kisah yang dibaca oleh saudara Don Daniel ini tidak ditemui asalnya dalam kitab hadis. Syekh Ahmad Na'asan dalam laman webnya mengatakan ia palsu. Demikian juga Mufti Wilayah dalam Irsyad. Irsyadul Hadis Siri 124 menyatakan ia kisah yang palsu. Nanti insyaAllah kita akan semak. Apa betul Jabatan Mufti Wilayah sebut benda tu? Ini website daripada Mufti Wilayah. Disebutkan pada isu Irsyadul Hadis Siri ke 124 kisah Nabi dan sebekas anggur. Soalannya, Salam Ustaz. Adakah benar cerita Nabi Muhammad menghabiskan sebekas anggur yang masam yang diberi kepadanya tanpa berkongsi dengan sahabat supaya ia tidak dijadikan bahan tertawa ke atas pemberi anggur? Sekian, terima kasih. Jawapan, kisah ini adalah palsu dan tidak ditemui dalam mana-mana kitab hadis haram disebarkan kepada umum kecuali disertakan kepalsuannya jadi dia kata hadis ini tak betul lah kemudian kita tengok juga saya buat semakkan sedikit dekat website Islam Web ada orang tanya dekat Islam Web ni soalan yang sama seperti yang disebutkan cerita yang dibawa oleh Ustaz Don Daniel tadi kemudian apa jawapan yang disebutkan di Islam Web ini secara jelas di sini disebut falam najid hadis yang telah kita عليه والذي يظهر انه لا له kami tak jumpa hadis yang seumpama dengan ini di dalam kitab-kitab hadis setelah kami membuat semakan dan apa yang zahir adalah dia tidak ada asal padanya maksudnya hadis ini adalah hadis yang tidak sahih kemudian kita tengok ustaz ataupun syekh Ahmad Naasan yang disebutkan oleh Dr. Uzaimi tu dia sebut dia kata "Alhamdulillahirobbilalamin, alamin wa afdhalus وأتم التسليم وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالحديث موضوع هذا Wallahu ta'ala a'lam. Dia kata, hadis itu adalah hadis palsu. Wallahu ta'ala a'lam. Dia kata hadis palsu. Jelas-jelas di sini, hadis ini adalah hadis palsu menurut Syekh Ahmad Sharif Na'asan. Kemudian, saya tengok dekat website Dorar.net ataupun doror sunnah. Dekat sini, dia tanya soalan yang sama dan jawapan yang telah diberikan di situ cukup menarik iaitu disebut kadzabun mawdu'un la wujuda lahu fi kitabil hadis dia adalah satu pembohongan satu bohong satu dusta dia adalah hadis palsu dan tidak ada di dalam kitab-kitab hadis. Jadi, apa yang diceritakan oleh Ustaz Don Daniel tadi itu adalah cerita yang tidak ada asalnya dan tidak ada wujud di dalam kitab-kitab hadis. Siapa yang dengar, dia tak boleh nak sebarkan dekat orang lain. Melainkan kalau orang kata, eh Ustaz Don ada cerita dekat aku, dia pun cerita balik apa yang diceritakan oleh Ustaz Don. Tetapi, dia sebutkan bahawa hadis ini adalah hadis palsu. Hadis yang tidak sahih, yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW secara sengaja. Sahabat-sahabat, saya nak berkongsi kepada anda satu dapatan yang saya jumpa. Soalan berkaitan tentang penyebaran hadis palsu yang ada di Islamweb. Moga-moga kita dapat ambil manfaat daripada apa yang telah ditulis di sini. Nasrul hadis Al Maudhu'ah La Yajus. Isunya adalah menyebarkan hadis palsu tu tidak dibolehkan. Soalan ini ditanya dan soalan ini diberikan. Dia kata, yasiluni kathiran 'alal imin ahadithu an Rasulillah صلى الله عليه وسلم وعندما اتحرى عنها اجدها موضوعه فما حكم من ينشر احاديث موضوعه سواء بقصد او كسلا يا abu'i sihattiha qabl nashriha wa kaifa ansahu asdiqai bil uduli an hadzal amal wa barakallahu fiikum dia tanya dia kata aku ni dapat banyak email hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam selepas aku buat semakan rupa-rupanya hadis tu palsu apakah hukum menyebarkan hadis-hadis yang palsu ini sama ada dengan tujuan tertentu atau disebabkan malas mencari kesahihan sebelum menyebar bagaimana pula aku nak nasihatkan rakan-rakan aku untuk membetulkan perbuatan ini wa barakallahu fikum apa jawapan jawapan dia dia kata al ijabah fala yajuzu nashr al ahadith al mawdu'ah wa la tahdithu biha illa ala wajhi bayani butlanha wa tafni diha wa man fa'ala dhalika mutaammidan faqad arada nafsahu lighadabillahi wa iqabih qala sallallahu alaihi man Katakanlah, kau yang mengatakan bahwa dia berbohong. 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 tak boleh untuk menyebarkan dia hadis, hadis palsu atau membicarakan tentangnya, menyampaikan cerita tentang hadis itu kecuali dengan tujuan untuk menjelaskan mengatakan bahwa dia berbohong. Kau dia berbohong. Kau dia pada mempercayainya lah. Waman fa'ala dhalika muta'amidan. Siapa yang sebarkan hadis palsu secara sengaja, maka dia telah dedahkan dirinya kepada kemurkaan Allah dan juga azab Allah. Nabi SAW pernah sebut, siapa yang bohong atas nama aku secara sengaja, maka tempatnya adalah di dalam api neraka. Hadis ini adalah hadis yang mutawatir. Dalam riwayat Sahih Muslim, disebutkan sesiapa yang menyampaikan satu hadis kononnya daripada aku, sedangkan dia melihat kemungkinan hadis itu adalah satu pemalsuan Satu pembohongan Maka dia termasuk Salah seorang Daripada orang-orang yang berbohong Walidhalik Fa'inna Ala man arada An yanshura Hadithan أو يحدث به ان يتثبت منه اولا قبل نشره وبامكانك ان تنصح اخوانك وتنبههم على خطوره نشر الاحاديث الموضوعه باي وسيله تيسرت من ارسال الرسائل عبر البريد الالكتروني او الجوال او عبر وسائل الاتصال الاخرى al kathirah Fa hada wajibul muslim nahu dini wa ikhwanihi. Fa qad qala sallallahu alaihi wasallam ad-dinun naseeha. Rawahu Muslim. Dia kata oleh itu siapa yang nak sebarkan sesuatu hadis atau nak menyampaikan sesuatu hadis dia mestilah kenal pasti terlebih dahulu sebelum dia buat sebaran. Demikian juga dia bersungguh mencari jalan untuk memberikan nasihat. Nasihatlah saudara kamu tu, kawan-kawan kamu tu, ingatkanlah mereka tentang bahaya menyebarkan hadis palsu Dengan pelbagai cara yang boleh Yang mudah untuk anda nasihatkan Sama ada dengan hantar email Ataupun secara telefon Ataupun dengan cara-cara media yang ada pada hari ini Dan ini adalah satu kewajipan kepada setiap Muslim Yang menjadi tanggungjawab pada agamanya Dan juga pada saudaranya. Nabi SAW bersabda Adin ad An-Nasihah Agama itu adalah nasihat. Jadi sahabat-sahabat, apa yang telah kita baca, yang telah kita kongsikan di sini, ialah berkaitan tentang hadis palsu. Orang yang dengar, kita tak pasti dia ada kemahiran untuk buat semakan ataupun tak tetapi orang yang dengar ada kemampuan untuk bertanya kepada orang dahulu sebelum nak pergi percaya bahawa ia hadis ataupun nak sebarkan kepada orang ramai jadi semak dulu bukan setakat ustaz-ustaz saja tetapi orang awam termasuk kita yang mendengar ni kita buat semak dulu jangan risau kalau kita tak sebarkan hadis tu pun tak ada masalah lagi kita ada disiplin kita kena semak dulu fakta tu benar ataupun tak jangan terus saja kita sebarkan tanpa kita tahu fakta itu benar ataupun tak kita bimbang jadi macam kes yang diceritakan oleh ustaz dan tadi ceritanya tidak sahih ceritanya palsu disebarkan dengan penuh semangat orang boleh percaya wallahu taala alam sahabat, sahabat saya berharap video hari ini dapat memberikan manfaat kepada anda saya nak ajak anda untuk berjumpa dengan saya pada hari Sabtu dan Ahad ini di dataran kemerdekaan Shah Alam pukul 9 pagi sampai pukul 11 malam nanti insyaallah pada hari Sabtu dan juga 9 pagi sampai pukul 6 petang pada hari Ahad ini 29 dan 30 Jun kita boleh sembang-sembang di sana demikian juga akan ada bus buku saya di sana jemput datang beramai-ramai assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh